Buku aktiviti matematik tahun 3 muka surat 41 bahagi 26 bahagi 2. Semua butang ni ada 26, kita bahagi 2. Kamu bilang berapa jumlah di setiap kotak ni. Jumlahnya adalah 13. Okey. B 48 bahagi dengan 3. Okey. Keseluruhannya 48 bahagi dengan 3. Jadi setiap kotak ni ada 16. Seterusnya kita lihat garis nombor 72 bahagi 6. Okey. 72 bahagi 6. Kamu kira berapa bilangan anak panah ni? Okey, semuanya ada 12. Okey. Seterusnya. Padankan soalan dengan jawapan. Okey. 39 bahagi 3 ialah 13. Okey. 60 bahagi 4 ialah 15. 824 bahagi 8 4503. 9006 bahagi 2 ialah 103. Seterusnya 64 bahagi 4 ialah 16. 70 bahagi 5 14. 711 bahagi 3 237. 6030 bahagi 6 1005. Okey, itu saja.